Hi guys, welcome back to my channel. Hope you guys happy hari ni. So hari ni aku nak share dan review tentang satu produk yang sangat menarik gila, which is Dreame H12 Wet and Dry Vacuum. Kalau you all tengah cari vacuum yang boleh sedut kotoran basah dan kering sekaligus, this might be perfect for you. Jom kita tengok apa yang best sangat tentang vacuum ni. Okay guys, welcome to my docking station. Untuk vacuum H12 ni, aku pilih letak dekat laundry area sebab dekat sini ada plug khas. Memang senang nak charge pada bila-bila masa. Plug ni memang dah dedicated untuk washing machine dan juga vacuum H12 ini. Jadi tak perlu angkut vacuum ke sana ke sini. Just letak satu tempat. Lagi best, tempat ni pun tetamu tak nampak. Dia lebih kemas dan tersusun. Vacuum ni datang dengan dua tangki air. First, tangki air bersih, and second, tangki air kotoran dan sisa buangan. Kita tengok dekat sini, check water level sebelum kita guna vacuum ni. Walaupun harga dia begitu mahal bagi aku semasa aku nak beli last year, dan bagi aku benda ni sangat berbaloi. First, vacuum ni cordless, which is tiada wire, so senang kerja-kerja pembersihan. Tak perlu berserabut dengan wire, nak kena tarik plug. No need to do any extension. Okay, macam yang aku pegang ni adalah brush pembersih untuk cuci bahagian-bahagian kecil vacuum. Sangat praktikal. Vacuum ni juga didatangi dengan charging base untuk pengecasan mudah dan kemas masa disimpan. Dia juga bagi kita dua kotak simpanan, which is storage box yang boleh digunakan untuk simpan aksesori dengan kemas ya, dengan kemas. Macam aku pegang sekarang ni adalah dust cup assembly, tempat simpan habuk dan kotoran yang disedut semasa menggunakan dry vacuum. So banyak lagi aksesori lain. Macam ni adalah extension rod, batang sambungan, boleh laras panjang untuk pembersihan lebih fleksibel. Ini pula motorized mini brush mini bermotor, sesuai untuk sofa, tilam atau permukaan fabrik. Okay, next is crevice nozzle, muncung celah untuk bersihkan ruang sempit atau celah-celahan kecil. Okay, next step, sebelum kita gunakan vacuum H12, kita kena masukkan floor cleaner. Yang paling best, Dreame mengeluarkan floor cleaner dia sendiri. Bau dia sangat wangi. Function dia sama sahaja dengan eject dan Dettol. Cara gunakannya mudah saja. Masukkan cecair floor cleaner dalam satu penutup penuh, campur dengan air bersih dalam tangki, dan siap boleh guna untuk kerja-kerja pembersihan. Senang, wangi dan mudah kerja rumah anda.
Okey, ni part yang paling aku suka guys. Dengan hanya tekan one press deep cleaning and drying, vacuum ni akan cuci dengan sendiri dari dalam sampai luar, termasuk pipe, roller, semuanya sekali. Lepas tu dia akan keringkan guna udara panas 60 darjah Celsius supaya berus, roller sentiasa bersih dan tak berbau hapa. Tak perlu sentuh sekalipun, tak perlu sental. Memang mudah sangat. Mak-mak mesti suka sebab benda ni akan jimat masa dan tenaga. Thank you so much guys for watching this review. Nantikan video seterusnya. Adios.